Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Hari ini saya ingin memperkenalkan industri tasuk capal yang kini berada di Perlis, iaitu industri IKS, perusahaan kecil dan sederhana yang dibuat di luar bandar. Sebenarnya capal ni asasnya ialah kasut tradisi orang-orang Melayu yang telah popular di zaman dahulu. Dan walaupun kini tidak digunakan secara meluas, akan tetapi capal ini menjadi sebahagian daripada kata-kata warisan. Dan justru ia perlu dikekalkan pada generasi muda sekarang. Mengimbas kembali kepada pedagang-pedagang India, kasut capal ini boleh dikatakan amat popular di zaman dahulu, Nusantara dan juga di kalangan orang-orang Melayu. Justru telah berlaku revolusi. Revolusi yang dikatakan revolusi dalam industri pembuatan kasut capal, iaitu revolusi penambahbaikan dari segi kualiti, kuantiti dan juga untuk mendapat pasaran ke serata dunia. Hari ini kami memperkenalkan dua sebahagian daripada dua pasang sebahagian daripada kasut capal, iaitu untuk kanak-kanak. Ini edisi untuk kanak-kanak. Tuan-tuan boleh tengok. Ini mendapat pasaran yang luas ke negara China. Dan yang ini juga ialah kasut capal untuk pertengahan, untuk saiz pertengahan gulungan muda, iaitu pada usia antara 8 ke 15 tahun. Justru kami di sini menggalakkan usahawan di luar sana yang berminat untuk urusan dengan kami, bolehlah hubungi kami melalui laman web www.cookies.my ataupun Facebook Dr. Capal. Kami amat mengalu-alukan kerjasama anda bagi sama-sama membantu industri ini. Justru kami ucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang mengikuti siaran ini. Bagi pihak kami, sekali lagi kami ucapkan ribuan terima kasih. Sekian, assalamualaikum.